Assalamualaikum salam sejahtera dan selamat kembali semula ke channel Abang. Terima kasih sangat-sangat sudi nak dengarkan cerita yang Abang nak sampaikan hari ni. Moga-moga menjadi hiburan dan iktibar untuk kita semua. Jadi tanpa membuang masa lagi sebelum Abang mulakan cerita, marilah kita sama-sama berdoa kepada Allah Taala semoga dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki, diberikan kesihatan yang baik untuk kita semua dan dipermudahkan segala urusan kita dunia dan di akhirat dan semoga Allah memberikan syurga buat mak ayah kita dan juga memberi kan keamanan untuk kita satu dunia. Jadi tanpa membuang masa lagi akan abang sampaikan tiga lagi pengalaman yang memang menarik dan abang mulakan dengan auzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Cerita yang pertama ni disampaikan oleh seorang kakak berlaku dekat Perth, Australia Kalau abang tersalah sebut Perth tu jangan marah sebab lidah memang pendek Sebut bahasa Inggeris ni susah sikit Perth, Australia Tahun 1998 Pada waktu tu Kak Diana belajar dekat Universiti dekat Australia Dengan kata lain Kak Diana ni bukan orang biasa-biasa Memang orang cerdik pandai Yang kerajaan hantar untuk lanjutkan pelajaran dekat sana dia kata dia belajar dekat universiti dekat Perth dan kedudukan universiti tu sebenarnya bukanlah duduk sebelah-sebelah dengan bandar tapi universiti tu boleh dikatakan antara universiti yang paling ke dalam sekali yang paling jauh sekali daripada keadaan daripada hiruk pikuk bandar jadi dia kata pada waktu tu untuk belajar dekat universiti luar negara memang pelajar-pelajar daripada negara lain tidak digalakkan atau tidak diberikan keutamaan untuk tinggal ke asrama. Hanya pelajar-pelajar yang terlibat dengan aktiviti kokurikulum di universiti tersebut itu sahaja yang dibenarkan untuk duduk dekat asrama-asrama yang disediakan oleh pihak universiti. Jadi dengan kata lain Kak Diana dan juga beberapa pelajar yang luar daripada Australia memang susah untuk dapat asrama yang disediakan oleh pihak universiti dengan kata lain dia terpaksa untuk cari sewa rumah dekat luar disebabkan rumah-rumah yang ada dekat situ kebanyakannya rumah-rumah yang terdiri daripada rumah-rumah lama yang macam cerita exozis agaknya abang fikir macam tu rumah-rumah kayu yang lama dia kata Asalnya kalau ikut daripada perasaan hati nak juga sewa dekat kawasan bandar yang rumahnya lebih moden yang tak ada dia punya rumah Mak Saleh kan bawah rumah ada basement yang tahap apa-apa dia letak lepas tu keluar bunyi macam-macam akalah boleh tak nak lah sewa rumah-rumah macam tu tapi disebabkan ekonomi pelajar pula tu duit yang diberikan memang cukup-cukup hanya untuk makan dan membayar sewa dengan harga yang sangat murah dengan kata lain walaupun mereka semua ni buat kerja sambilan tapi tak dapat nak sewa rumah yang betul-betul bagus dia punya keadaan dia. Yang ada adalah rumah-rumah kayu yang lama. Yang sudah dibina dalam puluhan tahun yang lepas. Itu je pilihan yang ada kata Kak Diana. Nak tak nak itu aje lah yang dia orang cari untuk sewa. Kak Diana pula rapat dengan salah seorang pelajar daripada Brunei. Ha, dia kata dia orang berdua ni berpakat untuk sewa satu rumah. Walaupun rumah ni kedudukannya paling belakang sekali dalam kawasan taman perumahan tu. Tapi mereka berdua tidak ada pilihan terpaksa juga sewa walaupun keadaannya rumah belakang tapi dengan cat keadaan rumah dia punya basement ataupun keadaan di luar rumah nampak macam cantik-cantik aja tapi tak sangka cantik di luar seram di dalam dalam banyak-banyak peristiwa yang berlaku dekat rumah tu ada satu peristiwa yang akan abang ceritakan menjadi kenangan pada Kak Diana dan juga kawannya yang datang daripada Brunei kalau kawan Kak Diana ada dengar cerita ni boleh komen-komen kat bawah ni Kak dia nak punya cerita. Jadi dia kata pada waktu dia menyewa mula-mula masuk dekat rumah tu, rumah tu agak pelik dengan kurangnya tingkap dan kedudukannya agak macam satu kota sesat. Mula-mula jumpa ruang tamu, lepas tu jalan depan sikit jumpa satu bilik pertama, jalan depan sikit jumpa lah pula apa orang kata satu bilik kosong dan jalan depan sikit jumpa pula dapur, lepas tu bilik yang kedua terletak bilik yang paling belakang, belakang daripada dapur. Dengan kata lain, dapur tu terletak di kawasan tengah-tengah kawasan rumah. Eh pelik kan rumahnya? Jadi dia kata bilik paling depan adalah bilik Kak Diana Bilik paling belakang adalah bilik kawan dia Yang orang Brunei itu, bilik tengah-tengah adalah bilik tempat mereka study Dekat dalam bilik tengah-tengah tu Kak Diana dengan kawannya letak dua biji komputer Jadi diorang kalau nak buat kerja tak perlulah buat kerja dalam bilik Diorang dah sediakan bilik belajar Nak jadi cerita pada satu hari tu Kak Diana pulang lewat daripada, daripada universiti dia dia dengan kawan dia pulang lewat, ha, mereka kalau pulang tu naik bas lah selalunya Punca mereka pulang lewat sebabnya pada waktu tu ada acara dekat uh, universiti diorang Dan pada masa yang sama disebabkan Kak Diana ni memang pandai bertutur dengan lancarnya Dia dilantik menjadi juru acara ataupun MC Lepas-lepas habis majlis tu menjadi kebiasaan acara di universiti tersebut belon-belon yang dipasang sewaktu majlis tu akan diberikan bulat-bulat kepada pengacara ataupun MC. Uh, supaya menjadi satu kenang-kenangan. Jadi Kak Diana pun tak kisahlah budaya tu dia kata asalkan tidak ter, uh, lepas daripada Islam kan dan nah, tidak terpesong daripada Islam. Jadi selepas habis majlis tu Kak Diana pun ambil lah belon-belon yang diberikan oleh kawan-kawan dia yang satu universiti dia bawa lah balik rumah naik bas turun bas kawan dia mujur lah kawan dia yang budak Brunei tu sama-sama tolong dia bawa balik belon-belon yang balik banyak tu sampai dekat rumah lebih kurang pukul 1 pagi dan dia letakkan semua belon-belon tu dekat ruang tamu belon-belon tu pula diisi dengan gas helium dengan kata lain belon-belon tu akan terapung dekat atas melekat dekat siling-siling dekat kawasan ruang tamu. Tak jadi masalah. Jadi pada waktu tu Kak Diana dengan kawan dia dua-dua dah penat. Dah tak larat nak buat assignment. Jadi dia pun teruslah masuk tidur. Waktu tu pukul 1 tau, Masuk tidur. Kawan dia pun masuk tidur. Lebih kurang pukul 2 setengah agaknya tadi waktu jadi juru acara tu banyak sangat minum kata Kak Diana. Dia tiba-tiba rasa nak terkencing. Lupa abang nak beritahu. Bilik air dekat rumah tu terletak dekat sebelah Bilik, menun, bilik belajar jadi dalam pukul 2.30 macam tu dia terasa macam nak terkencing dia pun bangun lah dan dia melintas bilik uh, belajar bilik yang adanya komputer dia nampak satu komputer iaitu komputer kepunyaan kawan dia menyala oh dalam hati kawan aku betul-betul bagus balik-balik aje majlis terus buat assignment walaupun sekarang dah pukul 2 lebih tak apalah dia rajin now dia kata jadi Kak Diana pun melintas bilik yang komputer tadi pergi bilik air buang air dan dia pun patah balik ke bilik dia kali kedua dia patah balik ke bilik dia dia melalui sekali lagi bilik tempat komputer uh, tu uh, terletak dan dia nampak komputer yang sama masih lagi menyala tapi dia tak nampak ada orang dalam bilik tu. dalam fikiran dia mungkin budak rumah dia keluar sekejap daripada bilik belajar pergi ke bilik mungkin nak ambil buku ke nak ambil barang jadi Kak Diana pun tak fikir panjang dia pun teruslah masuk ke dalam bilik dalam lebih kurang pukul 8 pagi selepas-selepas uh, main subuh eh salah, lebih kurang pukul 5 pagi lepas-lepas siap-siap semua Kak Diana bangun tujuan Kak Diana bangun adalah nak buat assignment Aa, lupa Abang nak beritahu bilik tu, bilik tertutup bukanlah tertutup sangat tapi ditutup dengan sliding door lah jadi waktu tu Kak Diana pun pergilah siap-siap pakai baju lain basuh muka, gosok gigi dia pun pergilah masuk dekat dalam bilik komputer tadi dia tengok komputer uh, kawan dia dah tertutup. Oh dalam hati dia kawan dia habis asyik buat assignment terus tidur agaknya. Jadi Kak Diana pun terus masuk bilik tu onkan komputer. Tapi tingkap tak buka lagi sebab masih lagi pukul 5 pagi. Jadi tengah dia on komputer tu tunggu komputer tu loading not, need, not need, loading, tiba-tiba dekat sudut bilik tu dia rasa pelik. Macam mana boleh ada belon dekat bilik ni? Dengan belon tu keadaannya melekat ke siling dengan talinya terjuntai ke bawah dia pelik dalam hati dia. Mungkin kawan dia yang study malam tadi bawa bilik tu masuk dekat dalam bilik uh, tempat komputer tu dia letakkan. Mungkin lah kan. Jadi Kak Diana pun tak fikir apa-apa. Dia pun teruslah buat assignment. Tengah-tengah buat assignment entahlah dia rasa bulu tengkuk dia mengembang-gembang sambil-sambil buat assignment tu sambil-sambil ada selawat-selawat Nabi dia kata itu je yang dia tahu lebih kurang pukul 11 pagi kawan dia tiba-tiba bangun daripada tidur keluar daripada bilik terbocoh-bocoh pergi masuk dekat bilik komputer lepas tu dia marah lah Kak Diana kau bangun awal kau tak kejut pun aku kan aku tak buat lagi assignment jadi Kak Diana kata bukan malam tadi kau dah bangun ke pukul 2 kau balik-balik terus buat assignment kau ni cakap mana ada aku buat assignment aku balik terus tidur kata lah dan tengah-tengah dia membebel-bebel-bebel tu dia pun tegur wah Diana kau bawa belon dekat dalam bilik ni cantik juga kau bawa letak belon satu dekat sini wah menariklah Terus Kak Diana senyap. Dengan kata lain kawan dia tak bawa benda tu dekat dalam bilik dan kawan dia tak bangun pada malam tu juga dengan kata lain, siapa yang menyalakan komputer dan bawa balon tu masuk ke dalam bilik. Jadi Kak Diana tak buas hati dan Kak Diana tanya dengan kawan dia elok-elok pada petang petang waktu hari yang sama. Dan kawan dia sanggup bersumpah dengan nama Allah Ta'ala bukan dia yang menyalakan komputer dan bukan dia juga yang bawa balon tu. Jadi, siapa yang pindahkan balon tu? Cerita yang kedua berlaku dekat Perak dan diceritakan kepada abang oleh seorang budak lelaki yang bernama Said. Pada waktu tu dia kata dia belajar dekat satu universiti dekat Perak. Disebabkan menjadi budak universiti tu dia kata banyak assignment, banyak kerja-kerja. Jadi cara untuk dia menghilangkan rasa boring adalah mencari kawan-kawan baru. Dan pada tahun 2018, cara nak cari kawan baru yang paling ampuh ialah dengan menggunakan WeChat. Dah dekat situlah dia senang nak jumpa mana-mana kawan-kawan. Tak dia tak carilah kawan jantan, carinya kawan perempuan lah kan yang sedapnya berborak. Jadi punyalah cari-cari akhirnya dia berkenalan lah dengan seorang budak perempuan. Oh dekat situ nama dia Nor. Jadi bercetting-chatting lah kata saya dia dengan Norwah. Wah, Waktu ni dia kata dia rasa seronok sangat Setiap-siap kali dia ada masalah Dia akan bercerita dengan Nur Nak jadi cerita Nur pula belajar satu universiti dengan Said Dengan kata lain memang nampak macam berjodoh lah kan jadi daripada sehari ke sehari dia pun ber ber-chatting-chatting melalui WeChat dengan Nur dan memang hubungan semakin hari semakin rapat. Jadi bila dalam keadaannya semakin hari semakin rapat, Said fikir mungkin tiba masanya dia nak berjumpa dengan budak perempuan ni. Selamanya dia berbual dekat dalam WeChat. Jadi tak sedap pula kalau tak jumpa depan-depan. Kalau mukanya elok, perangai elok nak juga dijadikan bini, dia kata. Jadi, dia pun aturlah pertemuan dengan budak perempuan ni. Jadi, budak perempuan dia kata tak ada masalah. Nak buat apa bang, dia kata. Ah, sebab yang saya lagi tua kan. Nak buat apa bang, kita keluar nanti. Kita jalan-jalan, tengok wayang. Kita jalan-jalan dekat lumut, makan ikan bakom, sotong bakom. Jadi, bila dengan macam tu, hari yang ditetapkan pun sampai. Dan diorang pun keluar keluarlah sama-sama. Pada waktu tu, Syed ada kereta sebab dia buat part-time, kerja-kerja part-time. Jadi, dijemputlah jemputlah bakwa dia tu yang sebelum ni hanya berkenalan melalui WeChat dekat kolej tempat budak perempuan tu menginap oh dia kata pertama kali jumpa budak perempuan tu terus jatuh hati sebab dengan keadaan dia punya elok rupa parasnya sopan santunnya jadi dia pun bawa lah budak perempuan tu pergi ke Lumon untuk makan-makan ikan bakor dia kata waktu-waktu tu dia orang keluar dia agak lewat jugalah lebih kurang pukul 2 uh, tengah hari tapi waktu daripada pukul 2 sampai pukul 6 tu jalan-jalan kat bandar dulu habis jalan-jalan kat bandar, barulah lah pergi lumut, pergi makan ikan bakar sampai dekat tempat ikan bakar dah habis-habis makan, diorang pun mengambil-ambil gambar lah kan, pada waktu tu dah ada handset kamera selfie jadi dia pun mengambil-ambil gambar sewaktu dia habis-habis ambil -habis -habis gambar tu mereka berdua ni tengok lah gambar-gambar yang dah ditangkap pada waktu ni masih lagi um, patuh syariah uh, tak ada dalam uh, berkepit-kepit, jadi dengan kata lain jarak-jarak uh, sikit lah syariah punya cerita lah kan jadi dia pun tengoklah balik gambar-gambar dalam banyak-banyak gambar gambar terakhir yang membuatkan mereka berdua rasa kecut perut iaitu ada satu tangan putih di belakang mereka berdua padahal pada waktu tu di belakang mereka berdua adalah pantai mustahil ada orang sebab pantai cukup gelap dan keadaan tangan tu kedudukannya agak pelik dan agak panjang dia punya dia punya tangannya muncul dekat dalam uh, gambar tu oh bila dah macam tu, yang si perempuan ni dah ketakutan lah kan uh, yang uh, minta lah uh, Syed jumlah bang balik bang saya rasa dah tak sedap hati ni lain macam je tiba-tiba muncul tangan entah-entah nak bagi petanda supaya kita ni jangan buat yang bukan-bukan jadi Syed pun bersetujulah dengan apa yang dikatakan oleh mak ura tadi uh, jadi dia orang pun start lah balik daripada lumut nak balik ke Ipoh Perak eh Ipoh yang macam tadi lebih kurang lah kat Perak lah utara Perak jadi dia orang pun dalam perjalanan balik tu budak perempuan tu langsung tak bercakap jadi si Syed ni tanyalah, Nur, kenapa tak bercakap? Nur cuba dah bercakap, tak sedap bang dekat belakang kereta ni ada benda yang ikut itu je yang Nur cakap. Jadi daripada cermin yang ada dekat tengah-tengah kereta tu, cermin tengah tu kan. Jadi Syed pandanglah cermin tengah. Yang dia nampak adalah selembar kain yang berkibar-kibar dekat belakang kereta. Padahal pada waktu tu, dalam jalan itu hanya kereta Syed seorang aja yang ada. Jadi saya tahulah sebenarnya budak perempuan tu takut bukan tidak berasas tapi bersebab ada nampak kain yang ikut daripada belakang kereta. Saya kata pada waktu tu benda yang pertama diingat taubat nasoha. Sebab dia kata dia bawa anak darah orang. Ya Allah Tuhan kau apa pula salah aku kali ni mintalah pertolongan, petunjuk dan juga lindungilah aku. Oh berdoa lah lebih-lebih dekat dalam hati dia kata. Jadi tengah-tengah memandu tu tengah-tengah sedap memandu eh bayangkan eh tengah-tengah sedap memandu tu dengan budak perempuan yang senyap tiba-tiba budak perempuan tu mengilai eh bayangkan dengan nyarinya hehehe macam tu dengan nyaring ni kita yang bawa yang tengah bawa kereta ni tengok orang sebelah mengilai kalau bini mengilai pun seram ini kan pula mak Wei yang baru pertama kali jumpa mengilai memang uh oh, lah jarinya dia punya mengilai mengekek-ngekek dekat dalam kereta seolah-olah sesuatu masuk dekat dalam badan dia. Jadi apa yang saya ingat adalah perlu berhenti kereta selamatkan diri sebelum dia cekik aku sampai mati. Tapi nak berhenti kereta pada waktu tu jalan lumut. Semua orang tahu jalan tu memang bukan jalan-jalan yang banyak banyak rumah ataupun banyak tempat perhatian perhentian selain daripada stesen minyak. Itu juga yang menjadi target saya nak cari stesen minyak secepat yang mungkin dia nak berhenti dia nak keluar jumpa pula lah dekat jalan tu adalah satu stesen minyak protonas, Petronas Petronas jadi dia pun masuk dekat dalam sesi minyak Petronas tu, budak perempuan tu masih lagi mengilai-ngilai. Dia kata tak berhenti. Dia ni dah memang bulu roma, bulu tongkok semua dah meremang dah ni. Nak baca apa pun dah tak ingat dah. Dia pun berhenti dekat sesi minyak tu. Dia cepat-cepat nak keluar. Waktu dia nak keluar tu, dia punya baju dipegang oleh budak perempuan tu. Bayangkanlah nak keluar tapi tersangkut. Dicuba tarik-tarik baju tu. Tapi budak perempuan tu punya cengkaman memang betul-betul kuat. Ah sudah dia kata macam mana. Sampai dia kata lepaskan, lepaskan. Aku tak nak pergi dekat kau. Ha, pergi kau depan di sini. Kau jangan kacau aku. Dia sampai jadi macam tu. Dia pula jadi macam nak hysteria. Last-last disebabkan sentapan, sentap tu uh, apa baju tu disentap dengan kuat. Akhirnya budak perempuan tu lepaskanlah genggaman dia. Tapi bila Said dah keluar daripada kereta budak perempuan tu menangis minta tolong dia kata bang tolong Nur bang Nur sebenarnya tak sedar minta abang hantar Nur pergi ke rumah bapa saudara Nur kenapa kenapa nak ke hantar ke rumah bapa saudara kau sebab bapa saudara Nur pandai buat rukiah bang tolong bang abang tolonglah kalau abang sayang Nur kata hantarlah Nur ke rumah pak saudara Nur Nur tak nak turun seorang-seorang dekat sini jadi bila seorang lelaki dapat pujuk rayu macam tu Daripada walaupun baru pertama kali jumpa, memang luntuh hatinya Dia pun naik semula dalam kereta, pada waktu ni dia dah teringat lah Baca selawat Nabi banyak-banyak, Allahu Akbar banyak-banyak Kalau kali ni Nur menjegit, menyolong, dia, dia pun sama-sama naik dengan baca surah-surah yang patut Mereka pun jalan semula Tapi kali ini, gangguan yang kedua bukan disebabkan oleh Nur menjegit ataupun uh, tergelak-gelak sakan tiba-tiba gangguan yang kedua ni agak lagi mengganggu sebabnya tiba-tiba badan Nur mengeluarkan satu bau yang sangat hanyir yang sangat hanyir dan busuk berapa kali juga si Syed cuba tutup mulut cover mulut dia sampai kan Nur menangis Nur kata dia minta maaf dia tak tahu kenapa badan dia bau macam ni mungkin tempat yang dia orang pergi tadi telah menyebabkan dia ter ditarik ataupun menyebabkan dia tu menjadi satu tarikan kepada makhluk-makhluk di sekitar sana untuk datang dekat menimpil dengan dia. Itu mungkinlah kata Nor Tapi walaupun apa pun alasan Nor dengan keadaan bawa kereta yang tiba-tiba macam bawa najis, memang huru-hara lah jadinya. Dengan tutup-tutup mulut gini-gini-gini, habislah. Dia kata, dia kata kalau ada pada waktu tu MB pior, memang dia tenyeh kat sini MB pior. Tak payahlah MB Pio tu digantung kat tengah-tengah kereta. Dia tenyeh dalam lubang hidung tu supaya bau tu dia tak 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 terlalu kuat sangat. Mula-mula diingatkan bau kentut. Tapi bila dia tengok tak akan kentut makin lama, makin pekat, makin pekat. Ini bukan kentut dia kata. Ini memang sesuatu lah ni. Jadi dia pun bawa lah kereta sampailah dekat rumah pak sedara kepada Nur. Nur dah beritahu dalam WhatsApp, dia dah beritahu pak saudara dia, dia akan datang sebab dia nak datang berubat. Mengikut apa yang saya perhatikan, sebenarnya Nur ni jenis yang tahu yang dia ni selalu dikacau-kacau oleh makhluk alam sebelah. Mungkin sebab pertama kali jumpa tak sempat pula si Nur ni nak ceritakan kepada ni si Said. Jadi Said pun hantarlah Nur ke rumah pak saudara dia tu. Pak saudara dia pun bawa lah naik dan Said teruslah balik waktu tu Said kata taubat nasuhah lepas ni dia tak nak lah di kontak Nur dan selepas-selepas tu memang Nur hanya tanya khabar saja. Nur tak berani lagi nak ajak Said keluar dan Said sendiri tak berani nak ajak Nur keluar sebab dia takut kalau dia ajak kali kedua kan tak apa-apa pula jadinya Cerita yang seterusnya disampaikan oleh Abi berlaku pada tahun 2019. Memang sebelum-sebelum COVID yang kita kena kurung ramai-ramai itu kan. Jadi dia kata pada waktu ni hujung minggu. Abi kata dalam hujung minggu memang selalunya jadi aktiviti dia dengan kawan-kawan. Dia pergi melepak-lepak tengah-tengah melepak tu dekat kawasan-kawasan Shah Alam dah semua tempat merayau semua tempat pergi dan naik boring nak lepak dekat mana nak cerita dekat mana jadi disebabkan dah terlalu boring sangat nak lepak jadi sewaktu hari mereka lepak pada hari itu dia orang pun berborak-borak lah tentang kisah-kisah seram terutama kisah-kisah yang berkaitan dengan tempat-tempat misteri dalam borak-borak tu adalah salah seorang daripada kawan Abi bagi cadangan. Apa kata kita untuk menghilangkan rasa bosan? Kita berempat pergi ke rumah salah satu rumah yang menjadi lokasi seram iaitu rumah almarhum Mona Fendi. Jadi sebelum abang tamatkan eh, sebelum abang lanjutkan cerita kita hadiahkanlah selawat Nabi untuk almarhum al Mona Fendi, suami dan juga pembantunya. Semoga sentiasa uh, mendapat keberkatan daripada Allah di alam sana. Walaupun dia bersalah tapi sebagai seorang Muslim kita sama-sama mendoakan -sama kan. Mana tahu nanti kalau kita meninggal ada orang doakan kita hantarkan selawat Nabi untuk kita kan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Oh ok. Jadi kita sambung cerita. Jadi bila dengar idea macam tu, tak ada seorang pun bantah sebab dah masing-masing boring, dah tak tahu nak buat apa. Dia orang pun habis-habis minum dekat kedai mamak pada waktu tu, teruslah habiskan minuman, start engine motor, dua motor empat orang bergerak daripada kedai di Shah Alam ke rumah Mona Fendi tapi abang tak tahu kat mana lokasi tu sampai-sampai dekat situ dia kata dia dah seram Abi dah memang Abi kata dia bukan orang yang berani cuma disebabkan kawan-kawan dia ada dia pun bolehlah pergi sampai-sampai dekat rumah Mona Fendi tu dengan uh, hanya berbekalkan lampu handset dia orang pun merayau lah dekat kawasan dalam rumah luar rumah tapi tak ada apa-apa pun yang dia nampak dia kata sebenarnya sedang-sedang mereka semua berjalan dekat kawasan belakang rumah, tiba-tiba salah seorang daripada kawan Abi mula buat perangai pelik. Dia boleh, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, La ilaha illallah. Ah, dah buat macam tu. Kita yang jadi tukang teman, bila dah kawan melupuh-melupuh baca surah, surah baca surah-surah bertadaru semua, kita pun jadi takut lah kan. Lepas tu kawan tu pula muka pucat lesi. Jadi, nak tak nak, tanyalah, kau nampak apa-apa ke? Dia kata, Nanti aku cerita dia kata aku dah tak boleh nak cerita dekat sini, jomlah kita bergerak balik daripada sini. Waktu nak bergerak balik tu, dua orang daripada kawan Abi tak nak balik. Dia kata, alah aku tak nampak pun apa-apa, kau je yang melupa tiba-tiba takut. Bagi aku nampak dulu sekali. Kalau aku nampak sekali ni, kita boleh terus balik. Ah, jadi itulah perjanjiannya. Yang member seorang lagi tu je yang nak balik. Yang Abi termasuk dua lagi kawan dia, tak nak balik awal-awal. Kalau boleh nak tengoklah kelibat-kelibat yang ada dekat rumah tu. Jadi diorang pun merak, sambunglah merayau dekat rumah tu. Yang member tadi tu memang daripada tadi surah Al-Baqarah, agaknya dah sampai apa tu, surah Luqman dia punya laju baca ni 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 ha punya dah seram kan dengan campur selawat nabi lagi jadi dia orang pun merayau-rayau tapi tak jumpa apa-apa dia orang pun keluarlah semula daripada rumah bila keluar daripada rumah yang kawan dalam keadaan ketakutan tu matanya dah melilau pandang kiri kanan atas bawah kiri kanan atas bawah tiba-tiba Allahu akbar Allahu akbar dah dia buat pangai pula bila dah Allahu akbar sambil menunjuk-nunjuk ke atas uh, apa tu bumbung rumah jadi ketiga-tiga lain tu yang memang tadi dia nak tengok makhluk alam sebelah Teruslah pandang dekat atas bumbung Tapi dia orang tak nampak apa-apa Dia orang kata, kau ni memang sengaja nak menakutkan kita orang Kita orang tak nampak apa-apa pun Itu, itu, aduh ya Allah Itu perempuan tu yang berkibai-kibai Mereka lambuk panjang dengan bajunya Berkibai-kibai Jom balik, jom balik, jom balik Jadi disebabkan kawan dia tadi dah takut pula kawan dia ni Terus-terus jadi macam ni Tiba-tiba kan kalau tak dibawa balik Histeria pula kan jadi dia pun bergempat naik motor terus balik tapi dia orang tak terus balik dia orang singgah dekat kedai mamak dulu dekat kedai mamak lah dia, si yang kawan nampak ni tadi cerita rupanya dia ni memang daripada kecil jenis budak-budak yang boleh nampak alam sebelah jadi bila pergi-pergi ke tempat macam tu memang senang lah dia nak nampak cumanya dia kata benda tu bukan berlaku selalu berlakunya kadang-kadang tak apalah dia kata jadi lepas habis minum dekat mamak untuk kali yang kedua mereka berempat pun baliklah ke rumah nak jadi cerita mereka berempat ni memang tinggal sebagai kawan-kawan satu rumah sama-sama tempat kerja, kawan-kawan satu rumah kat Tabi. Sampai dekat rumah tu, okey. aktiviti berjalan macam biasa. Tak adalah budak-budak muda -budak nak tidur awal. Yang tidur awal yang member yang tadi, yang berstadarus tadi, yang dah ketakutan tadi, adi dia tidur awal. Yang tiga orang lagi masih lagi duduk dekat ruang tamu, main-main handset. Tengah-tengah dia orang duduk kat ruang tamu main handset. Yang tiga orang ni, contohnya Abi dan dua orang kawan dia ni, salah seorang kawan dia ni kita letak namanya Asrul. Tengah-tengah diorang main handset dekat ruang tamu, tiba-tiba diorang dengar ada sesuatu bunyi daripada dapur. Dah rasa macam tak sedap hati, ketiga-tiganya pandang satu sama lain. Selang 2-3 minit, nampak ada seseorang yang melintas dekat kawasan ruang dapur. Dan bila mereka jengah, yang ada di kawasan ruang dapur tu adalah Asrul. Padahal pada waktu tu Asura ada dengan dia orang. <tuh> Dah memang ketakutan lah semua jadinya. Jadi pada malam tu cepat-cepat dia orang semua masuk bilik tidur. Dua bilik, uh, satu bilik dua orang uh, Dia memang dah ketakutan sangat-sangat ni Padahal dia kata Tadi komen berani sangat Mencabar-cabar nak tengok Bila dah dapat tengok Takut pula nak tengok sampai betul-betul Nampak daripada belakang memang hasrul Tapi disebabkan dah ketakutan Tak berani nak ber bertepuk tampor Atau bertanya kabur Cukuplah kau basuhlah pinggan seorang Seseorang kat dapur tu Kita orang tak nak kacau Tapi mujurlah. hanya itu sahaja Gangguan yang ada dia punya pengajaran adalah jangan dicabar. Sekali dicabar kalau dia datang dan pergi tak apa. Kalau dia datang menimpil. Hei, huru-hara kita jadinya. Terima kasih dengarkan cerita yang abang sampaikan. Moga-moga cerita yang abang sampaikan memberi pengajaran dan iktibar untuk kita semua. Hiburan-hiburan ini. Hiburan di hari Kamis, eh Sabtu. Ha, di hujung minggu abang rasa cerita ini akan di, dikeluarkan hujah Sabtu nanti. Jadi macam biasa sebelum abang tamatkan cerita, abang nak sampaikan beberapa ucapan. Ucapan yang pertama datangnya daripada seorang bonda yang bernama Nur Fahrizan. Ha, dia nak ucapkan selamat hari jadi buat anaknya yang bernama Muhammad Akil Hafi bin Zulkarnain yang mana hari jadinya jatuh pada enam hari bulan sembilan hari itu dengan ucapan bonda doakan semoga anak anda menjadi insan yang cemerlang dunia dan di akhirat yang penting belajar betul-betul jangan main-main ah -main. ha, itu dia bagi tanda soal banyak sikit <laughs> Ucapan hari jadi yang kedua abang tujukan buat salah seorang ahli keluarga JSPL dan juga tukang urut ha dia kerjanya sebagai tukang urut profesional yang bernama Abdul Salam bin Ahmad ya jadi selamat hari jadi Abdul Salam daripada JSPL abang ucapkan semoga panjang umur murah rezeki diberikan kesihatan yang baik dan diberikan kemudahan dalam segala urusan serta rezeki yang melimpah ruah dan hari jadi Abdul Salam ni jatuh pada 24 hari bulan 8 yang lepas Ucapan yang ketiga bukanlah ucapan hari jadi tapi ucapan Al-Fatihah. Jadi abang nak sama-sama kita semua hadiahkan Al-Fatihah dan juga Selawat Nabi buat salah seorang ahli bapa kepada ahli keluarga JSPL iaitu Ahmad bin Abu Yazid. Ha, jadi marilah kita sama-sama sedekahkan Al-Fatihah buat Pakcik Ahmad bin Abu Yazid. Semoga Almarhum ditempatkan di kalangan orang yang beriman terutama di kalangan ahli-ahli syurga. Amin ya Rabbal Alamin Al-Fatihah. Dan ini adalah pesanan daripada Abdul Salam aa, yang ucapan sebelumnya. Eh, dia minta semua hadiahkan Al-Fatihah. Mohonlah mana tahukan ada keberkatan daripadanya. Lupa abang nak beritahu yang mana dia uh, Pakcik Ahmad ni meninggal dunia pada 27 hari bulan 8 yang lepas. Semoga Allah sentiasa merahmati Pakcik Ahmad. Ucapan yang seterusnya adalah ucapan hari jadi untuk diri sendiri katanya. Jadi daripada abang JSPL, abang ucapkan selamat hari jadi buat Hanim tahu yang mana hari jadinya jatuh pada 29 hari bulan 8 yang lepas dengan ucapan selamat hari jadi. Semoga panjang umur murah rezeki diberikan kesihatan yang baik dan dipermudahkan segala urusannya. Ucapan yang seterusnya datang daripada seseorang seorang yang bernama Arafia. Dia nak ucapkan selamat bertunang buat Emma dan Firdaus yang mana tarikh pertunangannya jatuh pada 31 hari bulan 8 yang lepas dengan ucapan cepat-cepatlah korang kahwin. Halalkan apa yang patut. Semoga Allah sentiasa memayungi korang dengan rahmat-rahmatnya dan semoga cepat dapat baby. Ucapan hari jadi yang seterusnya datang daripada Nabil Zuhairi. Dia nak ucapkan selamat hari jadi buat nenek yang tersayang. Yang mana hari jadi nenek ni jatuh pada 25 hari bulan 8 hari tu. Selamat hari jadi nenekku tersayang. Hari jadi yang ke-67. Semoga Allah sentiasa merahmati nenek dengan rezeki yang melimpah ruah, kesihatan yang baik dan umur yang panjang dan ucapan hari jadi yang terakhir datangnya daripada Z dia nak ucapkan hari jadi buat tiga orang yang penting dalam hidup dia yang pertama iaitu Selamat hari jadi buat ibundanya iaitu puan Habsah Idris dengan ucapan selamat hari jadi mak semoga mak sentiasa dirahmati Allah dunia dan di akhirat dan semoga mak sentiasa dalam uh, keadaan yang sihat rezeki yang melimpah ruah dan umur yang panjang dan hari jadi selamat hari jadi dia nak ucapkan buat dua orang adik ni yang bernama Nur Ain Ishaq dan juga Azlina Ishaq Aa, kerana kenapa dia nak gabungkan hari ucapan hari jadi untuk ketiga-tiga orang penting ni sebab kesemuanya jatuh pada bulan 9 hari jadinya tapi dia tak beritahu kat abang tarikhnya cuma dia kata semuanya jatuh pada bulan 9 dan buat dua orang adik dia adik kesayangan dia dia ucapkan selamat hari jadi semoga Allah sentiasa merahmatimu dengan kehidupan yang cemerlang di masa akan datang Terima kasih sangat-sangat dengarkan cerita abang kali ini. Jadi sebelum abang tamatkan cerita, pada siapa-siapa yang nak dapatkan perapan sate dan juga sambal lara dan juga coklat moist, bolehlah aa, tekan link yang abang sediakan di ruangan bawah setiap video. Itu adalah usaha kerja abang aa, untuk membantu ahli keluarga, aa, bisnes ahli keluarga dan juga bisnes kawan-kawan abang. Moga-moga dapatlah membeli memberikan sesuatu lah bila dalam pembelian tu dapatlah memberikan sesuatu. Jadi hingga berjumpa lagi dalam dua hari akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.